Assalamualaikum, apa khabar semua ahli tunas kedek remaja sekolah? Diharapkan semua sehat walafiat hendaknya. Dalam perjumpaan kita pada kali ini, insya-Allah kita akan mengimbas latar belakang penubuhan tunas kedek remaja sekolah atau ringkasannya TKRS. Kemudian, kita akan mengenali logo, cogan kata dan bendera TKRS. Akhir sekali, kita akan menghafal dan menghayati lagu TKRS. Pengenalan Tunas Kadet Remaja Sekolah. Tunas Kadet Remaja Sekolah atau ringkasannya TKRS ditubuhkan pada 15 Mac 1999. Sekolah yang menjadi sekolah pertama atau perintis menubuhkan TKRS ialah Sekolah Kebangsaan Seri Melati, Kuala Lumpur. Tunas Kadet Remaja Sekolah ditubuhkan oleh Encik Wan Muhammad Arifin bin Wan Hussein, khas untuk murid-murid sekolah rendah, seperti mana Kadet Remaja Sekolah untuk pelajar-pelajar sekolah menengah sahaja. Antara tujuan TKRS ditubuhkan adalah untuk memberikan pendedahan awal kepada pelajar-pelajar mengenai KRS. Maksudnya, sebelum murid-murid menyertai KRS di peringkat sekolah menengah, murid-murid akan diberikan pendedahan awal dahulu dalam TKRS di peringkat sekolah rendah. Ini kerana kurikulum, matlamat dan objektif serta perjuangan TKRS adalah berdasarkan Kadet Remaja Sekolah atau KRS. Pada awal penubuhan, pasukan ini dinamakan Tunas Kadet Remaja Islam Sekolah TKRIS sebelum ditukar kepada TKRS. Penubuhan Tunas Kadet Remaja Sekolah secara rasminya telah disempurnakan oleh Timbalan Menteri Pelajaran Yang Berhormat Datuk Noh bin Omar di Stadium Sultan Abdul Halim Kedah Darul Aman pada 26 Mac 2006. Logo Tunas Kadet Remaja Sekolah. Sila lihat gambar logo yang tertera. Apakah yang dapat anda lihat pada logo tersebut? Sila lihat pada bentuknya, pemilihan warnanya, simbol-simbol yang terdapat di dalamnya dan kata-kata yang termuat di dalamnya. Semua ini mempunyai maksud yang tersirat. Saya akan berikan penjelasan tentang logo TKRS ini. Bentuknya adalah seperti perisai, iaitu sejenis alat peperangan yang digunakan sejak zaman dahulu kala untuk mempertahankan diri daripada serangan musuh. Bentuk perisai melambangkan benteng pertahanan diri daripada gejala tidak sihat. Bentuk seperti perisai ini banyak digunakan dalam logo-logo sekolah dan institusi pendidikan bukan sahaja di Malaysia, malahan di seluruh dunia termasuk logo Sekolah Kebangsaan Ubay. Dalam logo TKRS ini terdapat simbol bulan dan bintang yang melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi Persekutuan Malaysia. Terdapat juga simbol buku yang terbuka dan rehal yang melambangkan kepentingan ilmu. Simbol dua tangkai padi bersilang melambangkan resmi padi, iaitu berilmu dan berketerampilan serta matang dalam semua tindakan. Ini bersesuaian dengan peribahasa Melayu yang berbunyi, ikutlah resmi padi, semakin berisi semakin tunduk.
Dari segi pemilihan warnanya, terdapat 4 warna yang terdapat dalam logo ini. Pertama, warna hijau yang melambangkan alam sekitar yang sihat. Kedua, warna merah yang melambangkan keperwiraan dan semangat juang. Ketiga, warna putih yang melambangkan keikhlasan serta kesucian. Dan yang terakhir, warna kuning yang melambangkan warna diraja yang menjadi tonggak kedaulatan negara. Dalam logo TKRS ini juga terdapat cogan kata atau moto TKRS. Apakah itu cogan kata? Cogan kata ialah untaian kata atau gabungan perkataan yang melambangkan semangat ataupun tujuan penubuhan sesebuah organisasi atau kumpulan. Cogan kata TKRS ialah ilmu, iman, amal. Ilmu adalah suatu anugerah Tuhan kepada manusia berupa pengetahuan dan kepandaian dalam sesuatu bidang. Ilmu merupakan asas keintelektualan dan keterampilan ahli KRS dan TKRS. Iman pula adalah kepercayaan kepada kebenaran. Keimanan yang mendalam merupakan asas kepada pembinaan diri. Daripada ilmu dan iman itu tadi, maka terbitlah amal, iaitu penghayatan dan perlakuan gaya hidup sihat yang berterusan. Ini merupakan natijah ataupun kesan daripada kekuatan intelektual dan disiplin diri. Seterusnya, marilah kita melihat bendera Tunas Kadet Remaja Sekolah. Bendera TKRS sama dengan bendera KRS, iaitu logo, tulisan kadet remaja sekolah dan latar yang berwarna hijau. Warna hijau sebagai latar bendera ini melambangkan tunas muda, iaitu remaja yang masih boleh dibentuk. Juga melambangkan laluan hidup yang jelas untuk masa depan dan simbol alam sekitar yang merupakan sebahagian daripada kurikulum KRS dan TKRS. Seterusnya adalah lagu Tunas Kadet Remaja Sekolah. Lagunya sama sahaja dengan lagu Kadet Remaja Sekolah. Lagu ini adalah ciptaan Major Muhammad Thani bin Syaaban, manakala liriknya ditulis oleh Lieutenant Ustaz Roslan bin Abdul Rahman. Muziknya digubah oleh Bahagian Teknologi Pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia. Sila baca lirik dan hayati maksudnya. Kemudian dengarkan audio lagu dan cuba nyanyi bersama. Remaja sekolah menuju satu ikatan bersaudara, bersatu menjulang keamanan negara, menjayakan ilmu, iman dan amal. Marilah kita membina peribadi, membentuk insan yang kreatif, ke arah kecemerlangan diri sepanjang masa yang berterusan. Masa bola cabaran menjadi bangsa Malaysia maju dan cemerlang, remaja berwawasan, jangan kita lupa kepada pencipta. Remaja hayati budaya, ilmu, iman dan amal, kekalkan di hati dan jiwamu, wawasan
sampai di remaja sekolah. Sekian dulu buat pengenalan TKRS kita untuk kali ini. Semoga beroleh manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.